InsyaAllah hari ini kami akan memulakan perjalanan kami merentas negeri. And sebenarnya saya ni seorang yang tak suka bawa cash banyak-banyak dalam wallet. Taklah banyak pun, maksudnya even nak ada RM10 pun susah ada dalam wallet. Because I prefer to go for cashless transaction. Maksudnya pakai digital wallet, pakai card, Samsung Pay, Boost, Touch & Go wallet. So, tapi untuk travelling ni, especially bila nak pergi somewhere yang saya nak balik, nak pergi East Coast, so I need to prepare some cash juga lah. Takkan banyak pun, dalam RM50, RM100 cukup lah dalam wallet, sebab dia backup je kan. So, yeah.